Baseball. Okay, can I do a... Take your time. Tak lah, kalau tak dicem sedap lah gembok. Tolong seorang belakang. Nanti ganti siapa? Tolong ambil bola. Okay, tukar. Pero bola, mira. Have you sweat, man? Yeah. Okay, first one. Pass it, pass it. This is it. Camera, camera. 3.
Gol Akmal. Second ball dia masuk. Pascal. Ni.
tiga lagi ambil. Okay, shoot. Okay, next. Okay, saya kena. Nice, nice goal. Cantik. Satu masuk, satu kena. Mana-mana pun tak baik. Ha? Mana-mana pun tak baik. Mana-mana boleh, tapi dekat garisan. Garisan ni ya? Haa, standard. Cantik goal. Boleh kepala dulu kena kena matahari. Cuba cuba skor. Okey juga. Bola ketiga.
Korea ni kan. Abi geli babi. Hampir. Nak apa ni? Hampir. Sudah 7. 7 eh? Ha. Okey. 3 lagi. Satu lagi. Satu. Mas malu. Kelima. Tak bakal
Boleh kena. Tujuh boleh jadi. Ini yang pasal apa? Dia. Baik dia pantat aja. Ini yang berikutnya. Start. Sana lecak. Aja kalau jadi kau bagi bola ke apa? Bagi bola tu. Ni phone apa ni, Mal? Asus. Berapa gig? 32. Betul pula call ni. Bodoh betul lah. Amirul boleh? Ya, ya. Boleh skor? Apa?
Padang, padang. Razi, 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 susah, tak mustahil, boleh abang. Aku minta aja skor 2 gol. Tolong slipper, slipper, tanda, tanda. Pecaskan. Balikkan. Dia mah, kau dua mah. Hello. Yo. Amirul. Come on, shoot. You're a professional. Oh, aduh abang. Jahat kaki. Aduh. Tapi kena placing sikit. Tengah memang kipar makan lah. Kipar tua, pengalaman, pandai. Abang besar rempet. Kau bola? Tak bola, Ustaz. Oh. Ah, bola aku, dia bagi aku. Tadi yang pun lep lagi. Dia nak main main dressing pula sekejap ni. Kena sini. Ha? Ya, ilah. Good ball. Depan kau. Macam lagu ni, saya mati. Ha? Lagu Cina mati. Video kau, saya. Apa? Video kau ni kau nak main. Adik aku kau dulu. Kau dah sangat Farah Abilah. Ah,
Ada orang muka macam Farah Nabilah kat taman ni. Pasha, Pasha kenal? Pasha? Semua tak market. Tak boleh, Ustaz. Dia bercakap ke kau?